I believe I can fly. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar pelajar-pelajar sekalian? Mudah-mudahan kita selalu sehat ya. Selamat daripada COVID-19. Dan ingat pesanan kerajaan bagaimana kita supaya boleh menjaga kesihatan dengan membasuh tangan dan lain-lain ya. Jadi pada kali ini kita berkesempatan Ustaz akan menjelaskan salah satu tajuk iaitunya pelajaran 11. Tajuknya tegahan mempersendakan agama. Yang mana dalil tentang tegahan mempersendakan agama ni dalam surah Al-An'am ayat 70. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. وَذَرِ الَّذِينَ اتَّخَذُوا دِينَهُمْ لَعِبًا وَلَهْوًا وَغَرَّتْهُمُ الْحَيَاةُ الدُّنْيَا وذكر به أن تبسل نفس بما كسبت ليس لها من دون الله ولي ولا شفيع وإن تعدل كل عدل لا يؤخذ منها أولئك الذين أبسلوا بما كسبوا لهم شراب من حميم وعذاب أليم بما كانوا يكفرون. Apa intisari ayat ini? Bahawa umat Islam disuruh untuk menjauhi orang-orang yang mempersendakan agama ini. Kerana golongan yang bertindak suka mempermainkan agama ini tidak baik. Dan bahkan itu sangat Allah murka kepada mereka. Jadi kalau kita jumpa dengan orang-orang yang macam ni, tugasan kita adalah kita ingatkan mereka. Kita ingatkan siapa individu-individu macam ni. Jadi sebelum kita lanjutkan lebih jauh lagi, kita nak tahu dulu apa itu mempersendakan agama. Iaitunya menjadikan agama sebagai bahan mainan. Mereka olok-olok agama. Mereka mengkhianati agama. Mereka menyeleweng daripada ajaran Islam. Nah, ini orang-orang macam ni sangat dibenci oleh Allah. Jadi siapa je yang termasuk kategori mempersendakan agama atau perkara-perkara apa je yang masuk mempersendakan agama ni? Dalam buku teks kita lihat baca bahawa yang pertama ni orang yang melakukan pentafsiran terhadap ayat secara mengikut hawa nafsu dia. Mereka cuba menafsirkan ayat, mereka membaca maksud itu secara terputus-putus sehingga pun mereka dah salah mentafsirkan ayat. Ada cara kita untuk mentafsirkan Al-Quran, bukan hanya sekehendak hawa nafsu kita, bukan ikut suka kita. Yang kedua, menghina perempuan yang muslimah memakai tudung. Ini sangat trend ya. Banyak yang terjadi di kalangan kita. Jadi kita jangan pernah ikut-ikut golongan seperti ini. Yang ketiga, menganggap undang-undang jenayah ni hanya sesuai untuk orang-orang Arab. Allah. Kita berlindung kepada Allah. Mudah-mudahan kita terjauhi atau kita jauh daripada orang-orang seperti ini. Yang keempat, menyambut hari raya dengan minum arak. Allahu Akbar. Na'udzubillah. Kita nak raya, tapi janganlah kita buat benda-benda yang tak elok, benda-benda yang dilarang oleh Allah. Sampai-sampai kita berhura-hura, kita minum arak, kita berjudi di malam raya Allah. Ini pun termasuk orang-orang yang mempersendakan agama. Yang kelima, menganggap semua agama adalah sama. Agama di dunia ini banyak. Ada Islam, ada Kristian, ada agama-agama lain. Yang jelas, agama kita dengan agama lain itu tak sama. Ajaran pun dah tak sama. Perintah pun tak sama. Kita disuruh solat dengan niat, sampai hinggalah salam. Banyak yang membezakan agama kita dengan agama lain. Dalam Quran Allah kata, Inna dina indallahil Islam. Dan agama yang paling mulia pun adalah Islam. Yang keenam, melakukan perkara-perkara maksiat dengan secara terbuka. Tiada lagi ada rasa malu. Ini kita lihat banyak Banyak yang terjadi hingga akhir ini. Kita lindungi diri kita, kita lindungi keluarga kita daripada penyakit-penyakit ini. Yang seterusnya adalah mengatakan seseorang itu yang mengamalkan sunnah Nabi sebagai seorang yang kolot. Ini bahaya kerana kita dah dibagi tahu bahawa kalau kita ingin syafaat di yaumil akhir nanti, kita mesti banyak solawat, mesti banyak ikut sunnah Nabi. Sekarang kita kata pula orang yang ikut sunnah Nabi itu kolot. Tidak pernah ada namanya kita mengikut sunnah Nabi kolot. Jadi itu tadi adalah sifat-sifat atau kategori orang-orang yang mempersendakan agama Jadi apa akibat kalau kita mempersendakan agama ni? Yang pertama, kita akan hilang jati diri. Kita akan susah menemukan jati diri kita sebenarnya.
Yang awalnya kita rajin beribadah, tiba-tiba kita suka memperolok-olokkan Islam. Kita suka menganggap perempuan tu tak elok padahal dia perempuan baik-baik. Mereka dah baik-baik pakai tuduh, kita anggap pula mereka sebagai perempuan yang tak elok. Maka semakin kita memperolok-olokkan agama, maka semakin hilang jati diri kita. Yang kedua, akibatnya bagi orang yang mempersendakan agama ni adalah dia sudah pasti dimasukkan Allah ke dalam api neraka. Yang ketiga, akibatnya adalah maruah umat Islam ni akan tercemar kalau kita mengamalkan ajaran yang seperti ini. Macam mana kita nak menaikkan agama Islam, tapi orang Islam sendiri yang tak pandai menjaga agamanya sendiri. Akibat yang keempat adalah mengganggu kerukunan, mengganggu keamanan, mengganggu kerukunan hidup bermasyarakat. Kita ni dah malam takbir, sebahagian orang sibuk dengan takbir Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kita pula yang sebahagian ni sibuk minum arak, sibuk berjudi. Macam mana kita nak hidup rukun bertetangga, hidup rukun berjiran, hidup rukun bermasyarakat, kalau kita tak saling mendukung, kalau kita tak saling menyokong untuk sama-sama menegakkan agama Islam ni. Jadi dalam hadis Nabi kata, man ra'a minkum munkaran, kalau kamu melihat kemungkaran, falyughayyirhu biyadihi, ubahlah dengan tangan. Fa illam yastati', kalau tak mampu, fa bilisani, dengan lidah. Fa illam yastati', kalau tak mampu lagi, fa biqalbi, dengan hati kita. Wadzalika adhaful iman, dan itu adalah selemah-lemah iman. Jadi peranan kita di sini adalah, kalau kita ada nampak orang-orang yang seperti tadi, orang-orang yang suka mempermainkan agama, kita mesti tegur mereka. Kita bagi saran mereka, kita ingatkan mereka. Okey, itu saja pelajar pertemuan kita yang singkat ini. Tugasannya adalah buat nota untuk subjek ini ya. Mudah-mudahan bermanfaat. Yang benar itu datang daripada Allah. Kalau ada kesalahan, itu adalah kekurangan diri pribadi. Terima kasih. Semoga kita selalu sihat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.